Assalamualaikum weh. Hari ini saya berada di Pateh, Ampere Yahar, Jawat Yala. Tahu tak lagi atas sini ada tempat camping? Ni belakang saya tu. Pahak luar biasa nampak bukit tu. Mari kita masuk tengok dalam weh. Lupa nak buat farm haye sari burung resort nyai lupa dengan batu sejuk it rail simen kerana learning kita ada harta free 5 wilayah nyai lupa ngubung dengan bos Jinan pok lah huh. Pahalu kita waso dahaga sini ada juga ming cafe sot ni waso panah-panah tubuh waso nak mari check eh dalam ni boleh cafe sot dah sini lah ha kok tepi-tepi yo tok tang tempat buku ramah comel lah. Ada pokok-pokok bunga, ada pokok-pokok dia, pokok lima duk likung kita. Sing wet lom, pohon kayu. Ada wahnya tu. Tapi tak tahulah nak ambil boleh tak. Tapi sini tempat parking kereta lah. Kalau mari 10 buah ke apa, boleh numpa boleh. Jadi tak ada duk susah tempat nak cok kereta. Mirah. Nanti kita jumpa dengan abel dia. Dia buka sini ni lama mana dah. Lepas tu ada gapo tak sini. Eh. Assalamualaikum, eh. Ni salah satu tuai dah ni beda. Ya. Lama mana dah ni buka tempat ni ni? Buka sini nak masuk dua tahun dah. Dekat apa tak dalam ni beh? Dalam ni ada tempat video camping lah deh. Ya. Satu ada rumah. Rumah untuk sewa duduk. Sewa ha. Rumah tu ya terlalu ramai lah kita tak deh. Kok puai ayu leh lah. Kok susah tu leh lah. Balik rendah tu duduk demo. Banyak sekali tu apa ke? 15 orang. Mana tak ada buah tu deh. Ha sebuah. Lepas tu kalau orang main camping sini tu cara ya lagu mana? Camping sini dia duk utik 3 atau 5. Kalau tank kita hak sini belakang kat 5 ke apa, hak kita semua dah. Jadi bawa tubuh saja mari. Ya, mari tubuh saja. Ya. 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 Oh, kalau orang nak mari derak-derak gini kena bayar juga ke? Dia peri. Peri? Peri. Hak kena bayar tu lagu mana cara ya? Kalau nak bayar tu kalau dia mau main buat kerja kam ke apa tu deh. Nak pakai meja, pakai apa, nak pakai pujuk nanak ke apa tu. Atau nak buat pak sorak ke apa tu, kita tengok kadang dia okey. Kalau ramah tu, kita ambil banyak kot sikit. Mungkin yeah. Banyak, nak sipir banyak karo sikit. Mula di 500. Ya. Jadi, pia hak tidur sini tu, sok tu dia habis ada bawa pergi mana? Ada bawa pergi 2-3 tempat lain ni dua. Lepas tu ada di pak air. Pak main air tu setepat. Ada yeah. Tubik air, tubik lubik gunung tu. Ini pun molek je ni. Lubik tubik kot lubik gunung? Jadi buat orang tidur sini lah dah. Contohnya, okay. Mari tengah hari-hari ni kok. Jadi esok tu apabila cerah mari ke abel ke bawa gila tu dah. Bagi-bagi. Ya, jadi tak ada kena bayar apa tu bawa gila. Tak ada kena bayar apa. Tu lebih kurang. Kita tengok suasana dalam dah. Ya. Masih ada? Ya, ya. Pas kita nak masuk mari ke ada napa pokok-pokok. Sama cak ya ada pokok simet long pokok-pokok kayu dah. Pas tu ada carok air ming. Kalau kita tengok air gini molek dah. Ni. Ada pokok dia, pokok pau, pokok bunga sama cak mana-mana. Tengok ming ai. Ini ming dah. Alu. Gi masuk belakang gi ah gi. Alu sejuknya. Pokok dia pula dah. jadi pedo juga dah tanda pokok dia buat tempat derak tapi kena view comel sepanjang lah. Kali kuasa ni kali ni. Tempat untuk lakan ten moh yo ya anu. 305 saat ni ya ada halak ya belakang ni dah. Kali muk toto lepas tu. Ha ten hok ya ni. Ngotah ni dah ni. Okey nampak lah view super saya nampak ni pihak mari. Lepas tu dengan sejuk dengan pokok dia gapo gitu ni duk likung tepi kanan kiri kita dah. Banyak kalau juga ni dah tepat hok boleh kanten dah kita tengok dah. Lepas tu akan nampak belakang kita lagu ni suasana hok tu he buat bui manusia boleh tengok. Ni sebelah ni dia dah. Berdiri gini. Lepas tu nampak bukit juga. Pas kat tepi ni pokok durian. Kalau dia mau air tin diri ni ikut dia suka nak duduk mana. Ya, ya, ya. Kecuali ada tempat lam hok hok cedek tu kalau tak ada orang penuh pun boleh duduk juga tak tu. Cuma kutik 100 kok dah. Lepas tu nak bakar gapo tu. Ha. Dapur apa kita cedek siap lalu dah. Ni be. Tu kalau orang nak mari tu ya kena cong dulu ke orang no? Hari hak sini lah deh. Kita spotting hak sini deh. Rumah tu nak rumah nak pernah cong dulu. Ya takut mari tu ada orang. Ya tu pernah orang yang mari. Ya jadi buka hari-hari ya deh. Mula ko apa ni mari boleh? Boleh ke nak mari pas tu. Apa waso nak mari pelepas angin nak mari duduk dengan tamacak napok bukit duduk dengan pokok-pokok dia pokok kayu. Boleh teramai sini. Tenang hati mana-mana be. Harga supaya abel dia ayak ni dah.
Kalau belum tem lagu mana boleh hubung dari page sini dah. Sini. Nanya kabar dulu lagu mana. Insyaallah tu saya bawa video ni supaya orang Malaysia mai dak kuasa jalan tak tahu nak gimana. Sini salah satu tempat comel juga dah. Pakai gitu tu. Assalamualaikum.